Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Untuk hari ini uh, kita tengok wireless communication ni. Wireless communication ni termasuklah kita tengok wireless protocol. Lepas tu kita akan tengok nanti bagaimana dia punya spektrum spektrum daripada satu satu apa tu? Satu tower ke satu tower yang lain lah. Jadi wireless communication ni amat penting. Sebab kalau kamu tengok sekarang ni diorang Kerajaan Malaysia dan SKMM nak nak meluaskan 5G 5G. Jadi apa beza 5G dengan 4G ni? Siapa tahu? Era, ada pandangan ke? Era ada ni ya? Ada nak apa beza 4G dengan 5G ni? Ha. 4G 5G lagi laju lah daripada 4G sebab dia menggunakan channel yang lagi besar lah. Dia punya bandwidth dia lagi besar. Jadi nak download apa-apa lagi pantas lah. Itu beza dia. Lagi dia boleh bila kita buat sharing tu dia lagi boleh share kepada 3 ataupun 4 device serentak lah. Okay, kemudian kita akan tengok introduction to wireless communication yang ini melibatkan kepada evolution. Evolution bagaimana dulu masa zaman saya dia gunakan 2G 2G, lepas tu dia berkembang kepada 3G, 4G dan 5G. Dan sekarang ni di Korea Selatan dia orang tengah testing 6G. 6G ni 10 kali ganda lebih laju daripada 5G. Yang kedua, spectrum band of wireless communication. Spectrum ni maksudnya dia akan ada wave dia sendirilah. Maksudnya kalau kita lihat sekarang ni telekomunikasi, setiap service provider, contohnya macam Maxis, macam Telekom, dia kena ada tower dia sendiri dan dia kena ada band dia sendiri lah. Lepas tu yang ketiga, Organisation of Communication Standard, dan setiap organisasi ni dia ada standard dia sendiri lah untuk kawal komunikasi ni. Kemudian yang keempat, kita akan tengok wireless communication service for long range and short range lah. Maksudnya kalau dekat handphone kamu tu kamu setkan kepada 5G, sekarang ni tak ada lagi 5G, jadi automatic dia akan setkan balik kepada 4G lah. Nanti 4G dipanggil 4G plus lah sekarang ni. Okay, kemudian kalau kita tengok evolution of wireless communication, kalau zaman dulu tahun 90-an dia panggil sebagai 1G, yang refer ataupun merujuk kepada generasi pertama lah. Okay, kemudian kalau kita lihat balik zaman sebelum tu, dia menggunakan analog. Analog, yang mana analog ni standard diperkenalkan dalam tahun 80-an lah. Maksudnya dulu kita boleh berkomunikasi dengan menggunakan suara sajalah sebab dia analog. Kemudian diperkenalkan analog dengan FM radio signal lah. Okay, contohnya yang kat sini adalah suara saja. Maksudnya dia tak, bila nak gunakan teks, kita tak boleh gunakan teks lah, digunakan pager. Kemudian seingat saya dulu masa zaman saya belajar, modem tu kalau dah ada 56K modem tu dah kira ni lah, dah kira okey sangat lah. Sebab dulu internet bandwidth tu sangat rendah lah. Ada lebih kurang dalam 5 meg sajalah. Okay, speed vary between 20K, 28K modem and 50K modem lah. Seingat saya dulu kalau modem ni mahal harganya dalam 700 lebih, 800 lebih lah. Okay, kemudian first commercially automated cellular network. First 1G generation was launched in Japan by NTT, Nippon Telegraph and Telephone Communication in 1979. And then spectrum allocation, spectrum ni maksudnya dia punya wave dia punya wave dia tu
lebih kurang 40 hingga 80 hingga 800 MHz sajalah, maksudnya sangat terhad. Jadi bila bila ada orang call, dia punya masa ataupun duration dia tu tak lama lah, sekejap je. Kalau nak call lama-lama, biasanya kalau macam dulu uh, mahal lah. Seminit tu lebih kurang dalam 70 sen, 80 sen. Sebab apa? Sebab spektrum dia tu, spektrum allocation tu adalah sangat terhad lah. Kemudian diperkenalkan pula second generation atau generasi kedua adalah radio signal. Radio signal dia tambah baik daripada spektrum yang pertama lah, iaitu analog tadi. Juga dikenali sebagai 2G, 2G network. Okay, dan ia merupakan era digital. Kemudian 2G cellular Celcom network were commercially launched on GSM standard in Finland by Radio Linja in 1991. Okay, Finland juga kalau kita lihat dia memperkenalkan Nokia. Jadi negara tersebut dalam tahun 1991 dah memperkenalkan GSM lah. Okay. And apa kegunaan GSM ni? Dia lebih efficient on spectrum, allowing for far greater mobile phone penetration level lah. Maksudnya kat sini dia boleh digunakan oleh telefon yang berbeza lah. Kalau macam tadi tu, dia boleh menggunakan spesifik telefon tertentu saja, dan introduce data services, for example mobile starting with SMS text messages lah. Okay, ni dalam tahun 1991 lah, tapi untuk di Malaysia, kalau kita lihat sejarah tu diperkenalkan dalam tahun 1995 lah, yang mana kalau kita lihat SMS tu sendiri dah mahal. Kalau macam dulu SMS kita hantar SMS dia lebih kurang 50 sen atau 60 sen lah. Kemudian daripada ini kita telusuri dia punya sejarah ringkas lah. Kemudian kita ada ATSI ni yang mana merupakan salah satu badan yang mengawal 2G cellular network yang digunakan oleh mobile phone. Jadi yang ni tadi dia replace, dia gantikan 1G. Yang tadi kalau kita lihat 1G tu lebih bersifat analog, yang ni dah pergi kepada digital. Okay, a replacement of 1G cellular network and originally described a digital circuit switch network optimal for full duplex voice telephony. Okay, full duplex maksudnya kalau macam zaman generasi pertama tu dia gunakan half duplex dengan full duplex lah. Half duplex ni maksudnya dia boleh suara saja. Kalau full duplex ni dia boleh gunakan SMS sekali lah. Maksudnya dia boleh hantar spektrum tu sekali dengan SMS lah. Okay, one of the key features of GSM is subscriber identity module lah. Maksudnya dia dah gunakan SIM card lah. SIM card. SIM dia punya singkatannya adalah SIM card. Okay, kenapa kamu gunakan SIM card? Ada siapa tahu? Sazwina? Dia siapa tahu kenapa kita gunakan SIM card? Betul, untuk guna data, untuk guna internet. Tapi yang lebih spesifiknya bila kita gunakan SIM card tu, kita SKMM boleh tahu siapa yang telefon, siapa yang hantar mesej. Okay, dan bila kita subscribe, sekarang ni kita diwajibkan untuk subscribe guna kita punya IC lah. Kenapa kita SKMM risau sebab bila SIM card ni tak didaftar, jadi orang boleh curi curi identiti kita, ataupun kita dapat panggilan entah daripada siapa-siapa dan kita tak boleh trace balik siapa yang panggil kita. Jadi sekarang ni untuk SIM card kita kena register, maksudnya daripada situ nanti dia akan ada profiling. Profiling ni maksudnya setiap yang mendaftar tu dia ada satu pangkalan data yang mana orang yang call tu nanti
dia akan ada dia punya history, dia punya log. Okay, siapa, daripada mana dia dapat telefon, daripada mana dia telefon. Okay, maksudnya kat situ dah ada kita boleh trace dia punya log lah. Lepas tu kalau kita tengok kat sini spektrum dia dah besar lah. Kalau kita tengok generasi yang pertama tadi, 40Hz sampai 800 MHz saja. 40 MHz hingga 800. Sekarang ni kita dah dapat lihat 900 sampai 1800 lah. Maksudnya dia dah boleh alerted ataupun dia dah boleh masukkan sekali SMS lah. SMS. Kemudian kita ada General Packet Radio Services ataupun juga dikenali sebagai GPRS lah, yang mana yang ni dia combinekan antara dua lah, 2G dengan 3G. Okay. Yang mana sekarang ni kalau kita lihat GSM adalah kemaskini ataupun upgraded version kepada yang kita tengok tadi ada 2G. Dan kemudiannya pengguna boleh simultaneously make call and send data lah. Maksudnya dalam masa yang sama dia boleh orang boleh panggil kita dan kita boleh hantar SMS lah. Okay, simultaneously lah. Kemudian GPRS provide ataupun menyediakan always on internet access and multimedia messaging services lah. Okay, maksudnya kalau dulu selain daripada SMS, kita ada SMS, kita ada MMS lah. Okay, yang ni adalah generasi yang kedua lah. MMS ni kita boleh hantar gambar lah. Contohnya kalau kita ada .gif, okay, ataupun JPEG, kita boleh hantar guna MMS. Okay, dan kalau kita lihat spektrum allocation dia lagi besar lah kalau kita bandingkan dengan 2G tadi. Kemudian kita ada 3G, third generation, yang mana sekarang ni kalau kita lihat kalau kat Malaysia dah tak ada 2G, dia dah terminate dan digantikan sekarang ni kita ada 3G dengan 4G sajalah. Okay, ia merupakan salah satu International Mobile Telecommunication ataupun dipanggil sebagai IMT. Yang ni merupakan dia punya standard dia lah. Jadi sekarang ni 3G network promise next generation service with transmission rate 144 kilobyte per second lah, lagi laju lah daripada GPRS tadi. GPRS tadi merupakan 2G tapi dia updated sikit lah, Lepas tu nama GPRS tu ditukar kepada 3G. Ingat nama GPRS tu ditukar kepada 3G. Kemudian untuk yang 3G ni dia gunakan data yang lebih laju. Kemudian higher data rate, kemudian improve digital voice communication. Kalau macam dulu, kalau kita call kita akan dengar bunyi dia tak ada voice cancellation service. Maksudnya kalau dulu kalau kita call kita akan dengar bunyi bising. Dipanggil noise ataupun kita panggil kat sini apa bunyi-bunyi latar belakang tu lebih dominan jika dibandingkan dengan suara. Sekarang ni kalau kita lihat kalau dah ada servis 5G nanti, voice cancellation tu lagi tinggi lah dia punya. Bila kita dengar suara orang tu walaupun dia berada di LRT station ke, di stesen kereta api, di lapangan terbang ke, ataupun dia berada di jalan raya ke, kita akan dengar suara dia sajalah. Sebab apa? Sebab dia improve digital voice communication dia ada noise cancellation. Kemudian untuk 3G ni greater subscriber capacity lah. Maksudnya kalau macam dulu kita boleh gunakan satu saja telekomunikasi lah. Maksudnya kalau Abu dia boleh gunakan Celcom sajalah. Dia tak boleh gunakan Maxis ke dan sebagainya. Sebab apa? Sebab salah satunya adalah dia punya kapasiti telefon tu sendiri. Dia tak ada dual SIM card. Kalau macam dulu dia tak ada dual SIM card. Kalau kita nak pakai dua, kita kena beli lagi satu lah. Okay, kena beli lagi satu handphone lah. Okay, kemudian
Diperkenalkan pula daripada yang macam tadi, kalau kita lihat GPRS diperkenalkan 3G. Kemudian 3G ni dia nak tambah baik, dia punya quality service dia. Dia perkenalkan ACE ataupun dikenali juga sebagai Enhanced Data Rate for GSM Evolution. Kemudian digital mobile telephone that allows improved to data transmission rate as a backward compatible extension of GSM. This one is evolution of GSM and GPRS. And H is upgrade to GPRS data and GSM voice. Okay, kalau kita tengok kat sini, dia punya spektrum dia ada banyak lah. Kalau macam tadi, kalau kita lihat 2G dengan 3G, dia akan hanya ada dua sajalah. Kalau macam ni, dia akan ada 4 lah. Spectrum allocation dia akan lagi banyak lah. Dan kalau kita lihat 5G nanti, dia punya spectrum allocation dia ada 8. 8 dan kalau kita lihat 6G, dia punya spectrum allocation dia akan ada 12. Maksudnya kita boleh pilih kalau misalnya kita pergi kat kawasan kampung yang tak berapa sangat ada tower tu, dia akan beralih pada spektrum yang lebih kecil lah. Contohnya 1800 MHz, tapi dia tak akan pergi pada yang lebih rendah lah. Okay, dia akan pergi pada yang kedua, tinggi, yang ketiga, yang keempat dan seterusnya lah. Jadi penghantaran data tu lebih efisien lah. Jadi kita berbalik semula pada GSM. GSM ni yang saya dah terangkan tadi, dia merupakan upgraded daripada 3G lah. Dia upgrade dia punya teknologi yang mana dia banyakkan lagi dia punya spectrum allocation ataupun dia punya channel. Kemudian kita akan ada HSPDA ataupun dipanggil sebagai Mobile Communication Protocol that belong to High Speed Packet HSPA family lah. Dia kalau kita lihat kat sini, dia punya ni kita ada 1G, lepas tu dia akan ada 2G, kemudian kita akan pergi pada 3G, kemudian kita akan ada 3G plus. Ni 2G plus. 2G plus tadi kita tengok GPRS. GPRS, lepas tu kita akan ada third generation 3G, lepas tu dia akan ada 3G plus. Kemudian kita akan ada 4G. Sebelum dia pergi pada 5G, dia akan ada 4G plus. 4G plus, lepas tu kita akan pergi pada 5G lah. Nanti sebelum pergi pada 6G, kita akan pergi pada 5G plus lah. Okay, kenapa kita pergi kepada spektrum yang berbeza ni ataupun kita pergi pada mobile communication protocol yang berbeza ni? Sebab data yang kita hantar tu makin lama makin laju lah. Makin lama makin laju. Okay, kemudian kita akan ada 4G lah macam yang saya beritahu tadi. 4G provide ultra broadband internet access. Example for laptop with USB wireless modem. Okay, kita ada wireless modem sekarang ni. Kalau beli wireless modem tu, kita boleh insert SIM card. Contohnya kita boleh insert SIM card Ludo ke, kita boleh insert SIM card Celcom, kita boleh ada sambungan internet lah. Okay, kemudian kita boleh tengok TV. Okay, IPTV. Contoh IPTV ni apa dia? Amirul, contoh IPTV yang kamu biasa lihat di rumah apa dia? Anis? Amirul apa dia? Itu bukan IPTV. IPTV ni macam Netflix ke? Tak ada kat rumah. Macam Smart TV tu IPTV lah. Okay, maksudnya kita gunakan internet sajalah. Okay, kemudian kita akan ada gaming services, high definition mobile TV, video conferencing macam yang kita buat sekarang ni, video conferencing. Dan kita juga ada 3D television. Okay. Kemudian 4G ni macam yang saya dah terangkan tadi, dia merupakan successor ataupun dia merupakan abang kepada 3G lah. 4G ni merupakan abang kepada 3G lah. Dan two 4G candidate system are commercially deployed WiMAX standard first at Korea, and since the long-term LTE standard is also known since 2009. Jadi dia punya, bila tengok dia punya spektrum ni, spektrum dia makin lama makin tinggi lah.
Okay, the higher spectrum, the more efficient data to be transmitted. Okay. Kemudian kita ada 5G. 5G is the generation mobile network or wireless system is namely to denote untuk kita tunjukkan the next major phase of mobile telecommunication standard beyond 5 or 4G lah. At present, 5G is not a term officially used for any particular specification. Sekarang ni dekat Cyberjaya dengan Putrajaya dah boleh ada 5G. Dah ada 5G, tapi sekarang ni kalau nak guna 5G punya uh, 5G punya SIM card, kamu kena ada 5G punya telefon lah. Contohnya macam kamu beli iPhone 13, kamu beli sekarang ni nak keluar pula Samsung S22 ataupun kamu gunakan Oppo. Tapi sekarang ni telefon kalau nak guna 5G kena tulis dia dekat kotak tu mesti ada 5G 5G phone. Okay, kalau tak dia tak support lah. Sebab apa? Sebab apa tak support? Anis ada pandangan ke? Apa Anis? Anis Rusman? Anis? Ha. Ada idea kenapa kalau kita pakai telefon 4G dia tak support 5G? Tak tahu. Nah, sebab ni lah, sebab spektrum dia untuk 5G ni besar. Dan dia ada, macam yang saya bagi tahu tadi, dia punya channel dia ada banyak lah. Jadi kalau kita pakai 4G dia tak support lah. Okay. 5G dia support sampai megahertz ni sampai 6,000 lebih megahertz. Jadi untuk 4G dia support cuma 4,000 lebih je megahertz. Okay. Jadi yang kita panjang-panjang tadi tu, yang saya cerita tu, dia punya kelebihan dia ada 4 dekat sini lah. Yang pertama sekali daripada segi mobility lah. Mobility maksudnya kita boleh makin laju internet yang kita ada tu, makin freedom lah kita nak guna apa-apa device lah. Contohnya kalau kita ada 5G dekat telefon, walaupun kita pergi travel, kita boleh gunakan kita punya laptop ataupun kita punya tablet tu yang tak ada sambungan 5G, kita boleh portablekan dia punya wifi lah. Kita boleh buat tethering. Yang kedua adalah easier and less expensive installation lah. Okay, no wires needed to be run through building overground or underground. Maksudnya kalau kita ada wireless communication ni, tak kisahlah nak gunakan Bluetooth lah. Sekarang ni kita ada Bluetooth yang latest, Bluetooth 3.1 lah. Nanti kita akan tengok Bluetooth dalam chapter yang kelima nanti. Okay. Kemudian Bluetooth ni fungsi dia adalah untuk kita sambungkan device. Contohnya macam kamu beli iPad, kamu nak sambung kepada keyboard, sedangkan keyboard Apple ni kamu tahulah mahal 1,500 lebih lah dia punya harga dia. Kalau kamu nak beli yang third party punya keyboard, kamu boleh beli dekat Shopee ke dan sebagainya. Jadi sambungan dia tu sekarang ni dia gunakan Bluetooth ataupun dia gunakan USB lah. Okay. Dan yang ketiga ada increase reliability, maksudnya kebolehpercayaan. Okay, kita boleh gunakan wireless communication ni all of the time, almost everywhere, maksudnya kat mana-mana. Contohnya kalau kamu ada kat KH, kamu boleh pergi minum-minum sambil buat assignment di kafe tu. Kemudian yang terakhir, yang keempat adalah emergency alert. Through wireless communication, many emergency situation and crisis situation can be addressed quickly lah. Maksudnya kita boleh hantar alert. Contohnya macam macam kalau kamu beli iPhone, dia akan ada SOS call dan sebagainya lah. Kita boleh hantar emergency signal tu lebih cepat lah. Okay, oleh kerana banyak sangat kelebihan dia, kita tengok pula dia punya kekurangan lah.
Kekurangan dia kalau kita lihat kat sini, radio signal interfaces lah. The potential for two types of signal interference exists lah. Maksudnya kita gunakan radio signal interference. Maksudnya bila kita call tu, kadang-kadang kita punya line tu tak berapa nak cantik sangat lah. Disebabkan oleh interference lah, radio signal interference lah. Sekarang ni kita ada digital. Bila digital dengan spektrum digital ni dia dekat-dekat, maksudnya dia akan ada interference lah. Kemudian yang kedua ni, daripada segi keselamatan, unconstrained nature of communication medium or radio require the issue of network security to be addressed. Maksudnya daripada security kita kena gunakan firewall lah. Firewall untuk kita protect kita punya wireless lah. Firewall. Okay. Okay. Untuk protect kita ni, dan kita perlu gunakan antivirus lah. Antivirus untuk kita protect kita punya wireless tadi lah. Dan seterusnya, kalau kita nak protect lagi, kita gunakan VPN, Virtual Private Network lah. Maksudnya kat sini kita gunakan IP address yang tertentu lah. Okay. Daripada IP address ni, maksudnya orang lain tak boleh kenal lah PC kita berada kat mana, dan yang ni meningkatkan keselamatan lah. Okay, kamu salin lah benda ni, nanti takut-takut masuk dalam final exam lah. Okay, yang ketiga adalah health risk, isu kesihatan lah. Maksudnya high level of radio frequency, RF ni for radio frequency can produce biological damage through heating effects. Okay, wireless communication ni panas. Panas. Ada satu kajian di China bila diorang buat test untuk 5G ni. Burung-burung kebanyakannya ada yang matilah. Sebab apa? Sebab dia menghasilkan haba yang banyak sebab dia nak produce a large of spectrum. Jadi dinasihatkan pada siapa-siapa yang ada handphone tu, kalau boleh, kalau nak tidur, handphone tu jangan letak sebelah telinga. Ditakuti sebagai ni health risk, isu keselamatan kesihatan, kemungkinan boleh menyebabkan kanser lah. Okay, sebab radio frekuensi ni amat bahaya lah. Bila kita tengok skrin monitor, bila kita tengok skrin handphone kita, dia akan ada radio frekuensi dia sendiri lah. Jadi siapa-siapa yang tidur handphone kat sebelah tu, pastikan jangan cas dan letak jauh-jauh sikit lah. Kalau boleh 1 meter ke. Kalau tak, nanti sebab bila kita tidur, handphone tu walaupun dia in a silent mode or kalau kita tak guna pun, dia akan menghasilkan radio frequency sebab dia akan connect through the wifi, through the internet and so on lah. Okay, and then last one is limited spectrum available for communication. The remaining free spectrum has to be used to its maximum potential lah. Okay, limited ni maksudnya untuk wireless communication, kita untuk katakan Bluetooth tadi, kita boleh jarak dia lebih kurang dalam 4 meter sajalah. Kalau lebih daripada tu, dia takkan boleh connect lah. Contohnya macam kalau kita ada, misalnya kata kalau kamu ada Apple Watch ke, kalau kamu ada Samsung Galaxy Watch ke, dia punya jarak jam kamu dengan device kamu tu lebih kurang dalam 2 meter lah. 2 meter lebih sikit. Paling jauh pun lebih kurang dalam 5 meter. Lepas tu dia punya spektrum tu tak sampai lah. Okay, setakat ni ada soalan ke? Alif, okey ke Alif? Janganlah tidur, kesian saya cakap seorang-seorang. Okay, and then Organization of Communication Standard yang ni adalah dikenali sebagai IEEE. Kalau macam dekat Malaysia ni untuk kita validate sama ada telefon tu boleh digunakan kat Malaysia ataupun tak, apa dia nama badan tu? Kat Malaysia apa nama badan tu? Iqmal Hakim tahu ke?
Kalau kat Malaysia kita panggil SIRIM SIRIM ni dia akan dia akan check dulu lah telefon-telefon kita, boleh dibawa masuk ke Malaysia ataupun tak lah dengan keadaan ataupun cuaca kat sini. Dan pastikan bila kamu nak beli apa-apa peralatan elektronik, peralatan tu perlu di endorse oleh SIRIM. Okay, yang ni dululah zaman tahun 60-an, IEEE ni merupakan salah satu badan yang ditubuhkan dalam tahun 1963, yang mana kalau macam sebelum IEEE ini diwujudkan, kita ada IRE, Institute of Radio Engineers, dan American Institute of Electrical Engineers. Ni lama dulu, lebih kurang dalam 100 tahun yang dulu lah. Kemudian apa fungsi dia? Fungsi dia adalah untuk mengawal advancing technology, innovation and excellence. Untuk inovasi ni dia monitor lah. Okay, sama ada inovasi tu selamat digunakan ataupun tidak. Kemudian kita ada IEEE standard include merangkumi power and energy, biomedical and healthcare, information technology dan sebagainya lah. Kita ada juga IEEE Standard Association Ini fungsinya apa? Fungsinya untuk macam publication activity, jurnal-jurnal yang ada tu bila kita publish, dia akan tengoklah sama ada jurnal kita tu berkualiti ataupun tidak. Lepas tu kita ada International Telecommunication Union ITU. Yang ni untuk organisasi yang mengawal tentang maklumat dan komunikasi lah. Kemudian di Malaysia kita ada MCMC ataupun SKMM, Suruhanjaya Komunikasi Multimedia. Apa fungsi dia adalah untuk mengawal komunikasi lah. Contohnya kalau kamu buat kenyataan yang berbau perkauman, jadi SKMM ni akan semak lah. Dia akan semak IP kamu. Bila dapati kamu yang buat, maka dia akan hantar report kepada polis lah. Okay, jadi amatlah penting kalau kamu marah ke apa ke, kamu jangan share dekat Facebook lah. Share dekat kawan-kawan ke ataupun share tak payah share. Bila kamu ada masalah, kalau misal kata dalam subjek ni kamu ada masalah, kamu tanya kat pensyarah lah. Okay, macam mana saya boleh settlekan masalah saya. Okay, dia punya fungsi yang lain adalah supervise and monitor communication and multimedia activity lah. Inilah termasuk YouTube, termasuklah TikTok dan sebagainya lah. TikTok, kita ada apa lagi? Kita ada MiChat, kita ada WeChat, kita ada apa lagi? Kita ada Signal, kita ada WhatsApp, kita ada Facebook, kita ada Twitter, kita ada Instagram, kita ada apa lagi selain daripada tu? Apa lagi social media yang kamu tahu selain daripada yang saya sebutkan tadi? Image dan sebagainya lah. Sekejap saya tengok apa lagi yang ada. Kita ada Snapchat, kita ada DingTalk, kita ada Discord. Okay, itu adalah social media yang dikawal selia oleh SKMM. Kemudian wireless communication kita terbagi kepada beberapa kategori lah. Yang pertama WWAN, BWA dengan amateur radio lah. Nanti kita akan tengok apa benda ni. WWAN adalah wireless wide area network, yang mana dia merupakan salah satu jenis WAN. WAN ni merupakan rangkaian yang dihubungkan antara negara lah. Apa fungsi dia? Fungsi dia adalah untuk kita akses web-based internet application lah. Okay, contoh aplikasi yang menggunakan WWAN ni, wireless wide area network, adalah seperti contoh WiMAX, UMTS, CDMA, GSM, GPRS, 3G, 3G plus, 4G dan sebagainya lah. Dan juga digunakan untuk local multi-point distribution services lah, ataupun Wi-Fi lah, untuk kita provide perkhidmatan internet. Okay.
Seterusnya, continuation WWAN connectivity require wireless modem and wireless network infrastructure. Provide a fee for service by wireless service carrier. Contohnya kalau kita tengok kat sini, kita kena ada radio tower. Okay, radio tower, kemudian kita ada switching center, dan kemudian kita ada signal transfer to the public kepada citizen. Yang ni service provider, contohnya kita ada Timecell. Okay, Timecell kita ada. Kemudian kita ada Unify. Banyaklah sekarang ni kita ada Maxis. Okay. Apa lagi yang kita ada selain daripada Time, Unify, Maxis, kita ada Digi dan sebagainya lah. Banyaklah. Okay. Okay, kemudian kita ada yang kedua, kita ada BWA iaitu Broadband Wireless Access. Teknologi aim to provide a high speed wireless lah, referring to range fixed radio system. Okay, yang ni biasanya digunakan ITU terminologi lah, greater than around 1.5 or 2 megabyte per second lah. Okay, contoh yang aplikasi yang kita boleh ada dengan wireless broadband wireless access, kita ada point to multi-point backhaul, E1 T1 services. Yang ni contoh backbone lah. Contoh macam Unify. Unify kita akan gunakan internet backbone lah. Kita gunakan fiber optic . Okay, ni contoh connection through the internet, gunakan broadband wireless access lah. Maksudnya public wifi. Kita akan ada satu tower yang ke atas ni, kemudian dia akan telecast kepada point multi point dekat bangunan-bangunan tinggi lah. Contoh yang kita ada public wifi, contohnya dekat mana? Dekat kedai mamak lah. Kedai mamak kita ada, selain daripada dekat hotel-hotel, kalau kita lihat dekat UPSI pun kita ada public wifi. Okay, maksudnya kita boleh gunakan broadband wireless access lah. Kemudian kita ada amateur radio. Amateur is refer to the person. Okay, example policeman, kita ada maritime, aviation, taxis and so on. Kita gunakan by ITU, internet ITU. Okay, apa kegunaan amateur radio ni? Contohnya kalau macam kita lihat di apa tu? Untuk polis polis digunakan radio dia sendiri. Okay, kalau macam bomber semua dia ada dia punya signal frekuensi dia sendiri lah. Okay, ITU tadi adalah International Telecommunication Union ni. International Telecommunication Union. Okay, and then kemudian national government regulate technical and operational characteristic of transmission and issue individual station license with identifying call sign. Maksudnya sekarang ni kalau kita nak national government, kalau macam kita dial 999 adalah pergi pada mana? Bomber ke pergi pada police station? Kalau 99, kalau kita dial 999. Polis. Kalau bomber, talian ni apa? Talian bomber 994. Kalau ni untuk ambulans. Talian ambulans apa dia? Biasanya untuk 999 Okay, jadi 999 ni jangan main-main sebab dia melibatkan nyawa.
nyawa dan dia boleh bakar masa. Okey, kalau kamu lihat sekarang ni untuk bomba apa semua tu, polis ke apa, bila kamu buat false call ataupun panggilan palsu, sedangkan pada masa yang sama ada juga orang yang inginkan servis ataupun dalam kecemasan ke, jadi itu dah melambatkan waktu mereka yang nak selamatkan nyawa lah, contohnya macam bomba lah. Okay, kemudian kita ada kat sini HAM radio ecosystem lah. Radio amateur use variety of voice, text, image and data communication modes and have access to RF spectrum to communicate across the regional or global lah. RF ni stand for radio frequency. Okay, kemudian yang ni sikit lagi kita ada short range, kita ada Bluetooth, kita ada Zigbee dengan RFID. RFID sekarang ni yang kecoh apa dia? Untuk RFID RFID palang RFID tu lah. Okay, sebab apa dia sekejap detect, sekejap tak detect? Ada siapa tahu tak? Siti Syafiqah ada idea ke kenapa RFID dekat toll tu kadang-kadang dia detect, kadang-kadang dia tak detect? Siti Syafiqah ada ke? Siti Suhaila ada idea ke kenapa dia detect, kenapa dia tak detect? Okay, salah satu jarak. Lagi apa faktor-faktor yang yang apa yang menyebabkan lambat di detect? Betul. Okay. Okay, salah satu sebabnya bila kamu tengok yang masalah yang berlaku baru ni, sebab salah satunya cuaca lah. Okay, cuaca bila terlampau panas sangat, panas sangat, dan kalau kita lihat RFID punya stiker tu, bila dia berhujan berpanas, dia punya uh, stiker tu dia kembang sikit lah. Bila kembang sikit, kadang-kadang untuk RFID ni kita kena jaga Kita kena jaga, biasanya kita tak boleh basuh kereta kita dengan stiker tu dengan air yang laju lah. Jadi kadang-kadang pengguna jalan raya ni dia basuh kereta dan sebagainya. Bila pergi dekat RFID punya kat tol tu, dia lambat nak detect lah. Lambat nak detect sebab yang pertama dia punya RFID sensor dekat yang dipasang kat kereta tu dah kembang. Jadi bila dah kembang susah dia punya scanner tu nak detect. Dan yang keduanya, bila kamu tengok RFID tu, dia punya pancaran dia tu, dia spektrum dia tu dia mengembang. Bila dia mengembang, jadi bila ada satu je kereta yang lalu, dia susah nak nak detect, disebabkan oleh kadang-kadang pengguna jalan raya tu dipasang RFID tu dekat nombor plate, nombor plate kereta. Kadang-kadang dipasang kat bawah. Bila pasang kat bawah, dia punya spektrum tu macam ni. Dia macam payung dia punya spektrum tu. Jadi bila macam payung, bila dia lalu, kereta tu lalu, dia punya spektrum tu tak dapat nak detect. Sebab itulah dinasihatkan pasang dekat cermin lampu kereta tu dekat bahagian atas bukan dekat bahagian bawah. Ada yang pasang kat plate number kat bawah. Jadi macam mana dia nak detect? Jadi kesalahan pengguna pun ada juga kat situ lah. Okay, kita tengok satu-satu Okay, ada idea lain tak kenapa tak detect? Ya.
Tak ada, saya auto ni. Eh, mungkin internet dia tak kuat kot. Sebab yang lain semua okey ke salah link? Cuba bagi link balik kat dia. Okey, ini adalah contoh educational portal. Okey, sekejap. Okey, yang ni kita boleh tengok nantilah. Saya akan bagi dalam Padlet . Okey, ni short range wireless communication ni maksudnya jarak dekat lah. Dia tak boleh lebih daripada, contohnya macam dua orang ni dia pakai apa ni? Dia pakai apa? Earbuds ataupun ha? Dia pakai, AirPod dan sebagainya. Okay, kalau short range lebih kurang dalam 2 hingga 5 meter lah. Kalau medium range dia boleh pergi sampai 100 meter lah. Okay, untuk yang high range punya dia boleh travel lebih daripada 100 kilometer ataupun beribu kilometer lah. Okay, yang ni adalah contoh-contohnya. Kita ada yang short punya apa? Jarak yang dekat. Contoh kita ada macam Bluetooth, kita ada infrared. Okay. Kemudian kita ada apa tadi? Near field communication. Near field communication ni dekat je. Okay, macam walkie-talkie . Ultra band dengan dipanggil sebagai Zigbee . Okay, ingat untuk bila Bluetooth ni kalau kamu tengok dia punya teknologi dia menggunakan apa voice and data speed menggunakan radio wave . Maksudnya radio wave ni dia punya jarak dia tu memang sangat sangat dekat lah. Jadi kalau kamu ada Bluetooth punya device, dia punya radius dia lebih kurang dalam 3 hingga 4 meter sajalah, dia tak jauh sangat. Okey. Okay, contohnya ni dia kata lebih kurang 10 meter . Lebih kurang 10 meter lah dia punya range dia. Kalau kamu ada apa kalau kamu ada komputer, ada apa wireless punya TV ke. Okay, kalau dulu dia 2 megabyte per second lah. Sekarang ni kita ada USB 2, kita ada USB 3. Okay, the latest USB 3. Okay, dia punya transfer rate dia makin lama makin tinggi lah. Okay, dia dinamakan dengan nama King Herod Bluetooth . Scan dekat Finland lah, macam yang kita dah tengok tadi. Okay, dia dikendalikan dengan 2.45 dia punya dia punya apa frekuensi dia. Okay, oleh kerana dia menggunakan ni, kita boleh send suara dan juga data lah.
Ya, yang kita ada dekat kita adalah dipanggil sebagai master lah. Yang device yang kita sambungkan, pelbagai device yang kita sambungkan tu dinamakan sebagai slave lah. Okay, untuk Bluetooth digunakan spectrum frequency hopping teknologi, macam katak, dia melompat pada satu satu device ke device yang lain. Dia punya spektrum tu macam tu, dia melompat-lompat. Aiman baru masuk lah. Aiman, Aiman Hakim eh. Muhammad Aiman Hakim, apa dia? Internet ke atau apa, ataupun saya tak approve, saya automatic approve eh. Nanti kalau tak apa, kalau tertinggal kuliah saya ni, tengok balik pada saya punya YouTube eh, nanti saya upload kat YouTube. Okay, kalau kita tengok dalam Bluetooth, contohnya kita ada Bluetooth earphone eh. Kita boleh gunakan bila kita apa tu? Kita berada dalam kereta ataupun kita gunakan untuk kelas lah. Okay, ini contoh-contoh lain lah. Selain daripada tu kita ada apa? Keyboard, kita ada printer, okay? Kita ada mouse. Okay, Bluetooth dengan Wi-Fi ni lebih kurang dia punya apa? Teknologi dia, tapi Wi-Fi ni adalah replacement for high speed cabling in local area network eh. Dia menggantikan LAN yang kita ada dalam yang gunakan kabel lah. Yang Bluetooth ni digunakan sebagai ganti untuk kabel between different electronic devices to communicate lah. Contohnya macam kita ada kat sini, uh, Bluetooth punya uh, apa, earphone. Okay, ni untuk infrared pula eh. Okay, dikatakan sini mata manusia ni boleh nampak apa, cahaya dengan dia punya lebar cahaya tu lebih kurang 390 hingga 700 nanometer nanometer tu maksudnya uh, kecil lah dia punya ni, sangat kecil.
Okay, biasanya infrared ni digunakan untuk thermal imaging kan. Contohnya macam kita nak tengok dekat kita punya apa rumah kita tu ada bocor ke apa, kita gunakan thermal infrared apa handphone lah. Dia boleh detect apa uh, pipe yang bocor yang ditanam dalam dalam dinding. Infrared juga digunakan untuk kita punya remote ataupun nak check suhu ke. Kan kalau sekarang ni dah tak wajib untuk check suhu badan ni. Kenapa rasanya kerajaan tak wajibkan untuk check suhu badan? Ada siapa-siapa tahu? Untuk sekarang ni kan untuk check COVID, untuk premis kan kita kena check suhu kan. Sekarang ni tak perlu check suhu. Kenapa? Ada siapa-siapa boleh bagi pandangan? Aiman? Mimi tahu ke Mimi? Kenapa? Aina? Satu tak betul, satu lagi leceh lah. Asyik nak masuk kena scan, asyik nak masuk kena scan. Kalau apa, katakan dekat shopping complex kat mana-mana shopping complex kalau kamu masuk tu, dah lah dekat pintu masuk tu ada scanner. Kamu nak pergi kedai A, ada scanner lagi. Kamu nak pergi kedai B, ada scanner lagi. Sedangkan COVID ni sekarang ni dia bukan sekadar demam COVID ni apa? Dia kalau tak demam pun simptom dia banyak lah. Contohnya macam sesama, batuk, badan melemah, fatigue dan sebagainya lah. Jadi leceh lah. Okay, kemudian okay, Zigbee pula merupakan wireless communication teknologi yang menggunakan wireless untuk short range low power digital radio communication lah. Dia lebih kurang apa Bluetooth dengan Wi-Fi juga. Okay, tapi kalau compare Wi-Fi, Bluetooth dengan Zigbee, Zigbee ni menggunakan low data transfer rate lah. Maksudnya dia menggunakan, kalau macam Bluetooth tadi kita boleh gunakan apa voices dengan data sekali. Maksudnya Zigbee ni dia terhad lah. Jadi kelebihan dia adalah murah dan dia menggunakan bateri yang bateri consumption yang lebih rendah lah kalau compare kepada device yang kita connectkan kepada Wi-Fi ataupun Bluetooth lah. Contohnya kalau kamu ada komputer kat rumah, kalau komputer tu apa kamu connectkan kepada Wi-Fi, dia punya bateri lifespan dia akan jadi lebih singkat lah. Kalau compare dengan komputer yang kamu nak buat kerja saja yang tak disambungkan kepada internet lah. Tak kisahlah internet tu sama ada internet secara apa Wi-Fi ataupun kabel. Sebab apa? Sebab bila kamu hubungkan kepada internet ataupun Wi-Fi, dia menggunakan lebih banyak tenaga lah ataupun processing power. Okay, biasanya Zigbee ini digunakan untuk aplikasi-aplikasi yang menggunakan data yang rendah lah dan juga menggunakan low power consumption.
Okay, contohnya kalau macam kita tengok kat traffic light, traffic light tu bila tak ada kereta, dia punya lampu lampu isyarat tu akan menyala lebih lebih cepat lah. Kalau lebih lebih cepat lah. Kalau ada kereta, dia akan menyala lebih lambat lah. Jadi Zigbee ni dipasang dekat traffic counter lah. Dia akan kira bilangan kereta yang ada. Okay, kalau kita nak buat sensor tu dekat jalan yang agak sibuk, yang besar, kalau kita gunakan wifi, dia punya cost dia akan tinggi lah. Kalau kita gunakan bluetooth juga akan tinggi lah, sebab bluetooth ni dia punya repeater untuk setiap dia menggunakan data dengan voices lah. Jadi teknologi ni mahal lah. Jadi cara yang paling mudah adalah dengan menggunakan Zigbee. Okay, kemudian kita ada UWB. Yang ni contohnya untuk device yang lebih lebih dia punya jarak dia lebih daripada Bluetooth ataupun Zigbee tadi. Okay, dia panggil sebagai Ultra Wideband UWB tadi. Dah hilang. Okay. Kemudian kita ada Near Field Communication ataupun NFC. NFC ni kalau kamu nak buat pembayaran secara online, contohnya kalau macam kamu ada Apple Watch, kamu kena aktifkan dulu dia punya NFC, Near Field Communication. Bila kamu ada dekat terminal contohnya terminal nak bayar tu, kamu dekatkan je lah. Ataupun kalau kamu ada handphone, kamu nak bayar apa-apa lah, contohnya kalau kamu ada Boost ke apa ke, biasanya dia akan gunakan terminal NFC lah untuk dia scan kamu punya Boost dekat kamu punya handphone. Dia akan tolak baki lah. Biasanya yang ni untuk consumer elektronik, mobile phone ataupun credit card lah. Kenapa digunakan NFC ni? Sebab yang pertama lagi sekali untuk keselamatan lah. Kalau digunakan Bluetooth tadi kan jarak dia lebih kurang 10 meter 10 meter, jadi orang keliling tu boleh curi data kita lah. Sebab itu digunakan NFC, jarak dia lebih kurang 100 cm sajalah dia punya radius. Jadi kalau kita ada NFC ni, orang tak boleh curi lah data kita lah. Kemungkinan untuk orang curi tu rendah lah. Okay, contohnya kalau kita ada credit card ke apa, kita kena dekat dengan terminal. Contohnya kalau kamu nak bayar credit card, kamu kena dekatkan dengan terminal tu lah. Dekat betul dengan terminal, baru kamu boleh bayar lah. Sebab apa? Sebab untuk mengelakkan kecurian data lah. Kalau kamu jauh-jauh lagi boleh ni,
Nanti data yang ada tu dia akan orang lain boleh curi lah. Jadi kena memang dekat betul, kena sentuh beberapa sentimeter sajalah. Okay. Okay, Bluetooth tadi macam yang saya beritahu tadi, dia adalah aplikasi untuk kita synchronize. Dia punya range ni lebih kurang dalam 10 meter lah. Kemudian kita ada Zigbee. Zigbee pun lebih kurang dengan Bluetooth. Dia menggunakan IEEE protokol, yang mana Zigbee ni dia lagi murah lah, lagi murah, dan dia menggunakan less battery consumption lah, because dia boleh ada dia menggunakan digital radio network kan. Okay, kemudian ni contoh yang kita boleh gunakan lah, untuk Zigbee tadi tu. Kita boleh gunakan untuk thermostat, ataupun kita punya oximeter. Oximeter tu dia punya apa? Dia punya sensor tu dia gunakan Zigbee. Okay, lepas tu kita boleh ada thermostat, electric and meter gases, electric vehicle, kita gunakan Zigbee. Okay, kemudian RFID macam yang saya bagi tahu tadi, dia kena ada tag ataupun transponder untuk detect wave lah yang ada tadi. Kemudian kita ada ini transponder lah, maksudnya dia akan ada antena dan dia akan ada reader lah. Okey, jadi transponder yang ada dekat tool tu, transponder dia. Kemudian dia akan ada antena, dan kemudian dia akan ada reader lah. Reader untuk baca signal daripada pelekat yang kita tampal kat kereta tu. Okey, saya rasa tu sajalah untuk hari ini. Ada apa-apa soalan ke? Boleh boleh ke? Boleh ikut ke? Syauqi boleh ikut ke? Amran, Syauqi Amran boleh ikut ke? Alif? Okey, jadi untuk hari ini nanti tolong buat nota dekat Padlet tu, buat mind map ke. Kemudian ni lah, kemudian upload dekat Padlet. Okey, Fayad ada Fayad. Okey ke? Boleh Zigbee, kita ada Zigbee tadi, kita ada Bluetooth, kita ada infrared. Okey, lepas tu kita ada Wi-Fi Biasanya kalau dekat traffic light macam yang saya beritahu tadi, kita gunakan ni lah, kita gunakan Zigbee lah, sebab Zigbee ni murah dia punya cost dia, dan kita letak banyak pun tak apa Zigbee. Setiap 3 meter ataupun 4 meter kita letak Zigbee lah. Kalau kita kena gunakan Wi-Fi, kita kena letak router pula dan harganya costing lah. Okay, okay, saya rasa tu sajalah. Kalau tak ada apa-apa soalan, ada apa soalan ke? Okay, minggu depan Raya Cina Chinese New Year. Kan? Hari hari apa? Hari Isnin ni?